tingkat 7. Tuan-tuan dan puan-puan bayangkan, sehingga hari ini power room, sesebuah bangunan yang besar ada 500 unit. Kalau power room puan-puan itu tidak ada satu unit sistem bomba, ini boleh berlaku kan? Sebab itu kita men-sign up, sebab itu yang itu ketua pengarah Putrajaya yang baru Tuan hantar. Dia hantar pegawai menemukan satu jawatan kuasa khas untuk siasat. Dan semasa mereka datang, kita mendapati mereka ada dua plan yang tak sama. Satu plan bangunan, ini MPSB mempunyai power room. So di sini ada power room. Ada power room. Dan lagi ada satu plan bomba, tidak ada plan power room. So mana plan yang seharusnya profesor arkitek kena ikut? That means mereka telah terlibat dalam penyelidikan ini semata-mata buat dua plan yang tak sama untuk pemaju menjimatkan kos. So keadaan dalam lebih pro sinema. Di sini adalah sinema. Ini adalah plan MPSB. Tapi di plan bomba, sinema adalah kawasan 8. Dan saya tanya pegawai-pegawai pengarah di Pulau Bintang, dia cakap, Nelson, ini sudah lepas, jangan cakap, kita ada buat leveling. Dia cakap, ini tak, kita kena ikut itu laporan yang dibuat oleh Jabatan Kuasa Putrajaya. Saya cakap, Tuan, kalau pengalaman anda semua salah, kita tak boleh ikut. Kita hanya ikut apa yang tertak dalam UPDL 1984. Sesiapa pun tak boleh guna pengalaman yang salah. Lepas itu kami kena ikut. Kalau kami ikut laporan ini, kami bermakna kami telah bertentangan dengan undang-undang. Kami telah bersurat dengan anda semua. Dan kebanyakan plan adalah tidak ikut apa yang seharusnya dalam building by law. Dan keadaan yang lebih pro, unit 8, tingkat 8 hingga 23 tingkat dalam plan bomba tidak ada sistem bomba. So macam mana? Sebab itulah mereka menjadikan plan ini sulit. Sebab kalau mereka mendakwa pemaju di mahkamah, pemaju senang cakap aja, I just follow apa dalam plan, betul? Sebab itu sekarang kita nak jabatan bomba, tolong menjelaskan kenapa pegawai-pegawai mereka tidak ikut undang-undang sehingga hari ini tidak ada tindakan yang wajar diambil pada mereka yang terlibat dalam penyelidikan ini. Sebab bangunan ini adalah amat berbahaya. Kalau sekiranya berlaku kebakaran, apa yang terjadi kepada 500 keluarga dan juga 40 unit solar yang orang-orang yang datang ke tempat kami terlibat pindah. So we hope isu ini adalah serius sebab isu ini adalah syarikat yang dimiliki adalah syarikat Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hasan. Terima kasih. Hari ini jaminan gagasan internasional Malaysia Malaysia datang di tempat tahun kemudian ya safety dan dia sudah banyak report dan dia sudah report, dia sudah bagi tahu dan dia ada tengok dengan plan, tapi yang mana betul, yang mana tak betul tidak boleh. Hari ini saya nampak dia. So harap yang mana tempat dia berhenti di mana, cek sampai mana. So pihak jabatan akan kedua tengok dia plan sama Nelson plan ada tak sama. Apa yang cerita oleh Nelson Pang Satria, kenapa ada satu bangunan yang satu ada sinema, satu yang sana sinema kosong. So ni pihak ini akan keluar dengan plan. Betul tak? Maksud ambil plan sama dia orang
siapa tulis serba salah. Tapi yang sudah lapor bagi saya cuma saya untuk tahu rakyat. Hari ini Nelson juga rakyat Malaysia dan dia yang untuk sokongkan change in government untuk bagi lagi baik. Buat bagi rakyat semua lah saya harap jangan pusing-pusing lagi. Jangan pusing dan cerita ini jangan berhenti di sini. Harap dapatkan bagi tolong. MPSP plan dengan bomba plan betul tak sama? Kita mau tahu. So jangan salah dulu pasal. Ini adakah laporan yang betul? Ini semua dia tunjuknya betul. Ini kertas mungkin dia ambil dari orang lain, mungkin ini tak betul sama dalam tak betul. Pada dalamnya orang akan keluarkan. Ini plan bagi kita. Ini apa yang dia dapat ini dalam kawan kami. Mungkin kerajaan dalam tak sama. So dia dalam ini dia suruh orang. Kenapa dia orang tak mau keluar tolong dia? Kalau saya pun jadi gila. Kanan sampai berapa tahun lah? 3 tahun. Ya. Dia pergi mahkamah pun banyak berapa kali ya? 100 kali. Karena setiap kali polis tak mau datang. Sehingga kes buang, selepas kes buang, polis lagi buat kes yang sama. Coba tengok tuan-tuan dan puan-puan, bahan saya mereka menyatakan saya melampas handphone di balai polis. Sebanyak 15 orang tangkap ada jadi saksi di mahkamah. So ini adalah satu tuduhan yang palsu bahawa balai polis Bukit Mertajam terlibat dalam banyak kes-kes palsu terhadap saya. Dan keadaan yang lebih teruk, mereka menyatakan saya pada tahun 2015 saya mengupah seorang pergi rumah pemaju tangkap dia. So they charge me to the court, tetapi I bagi polis tahu pada tahun ini I belum kena itu pemaju. I hanya kena pemaju 2017. So mereka telah selalu salah gunakan polis yang salah. Macam mana 2 tahun ini saya boleh pergi ke kelapannya? Sebab saya defendant. Kalau defender, dia akan jadikan saksi yang terakhir, defender yang terakhir dalam court. So setiap kali saya pergi, mereka tak mahu datang. So mereka buat saya macam-macam, panggil pemaju datang ke tempat saya. Kalau saya cakap maafkan, tulis satu surat, semua kes-kes polis yang dakwa saya akan minta darah. Ini pun ada buat satu recording. So ini adalah serius, satu serius kes yang serius. Saya sudah banyak belanja, hanya lawyernya sudah 200,000 lebih. So ini adalah tidak adil sebagai satu orang yang berani tampil di depan untuk mempertahankan hak-hak pemilik-pemilik disebabkan bangunan ini kalau mengikut undang-undang adalah amat berbahaya. Supaya bayangkan 2,000, at least 2,500 stiker tidak dipasang mengikut undang-undang. Bukan 2,500. Cuba bayangkan, setiap tingkat tidak ada pintu rintangan api. Sekiranya berlaku kebakaran, 2 pihak akan menjadi mangsa. Pihak pertama penduduk di atas tidak sempat lari ke bawah disebabkan tidak ada pintu rintangan api. Api akan melebar, kita tak boleh turun ke bawah. Itu asap juga melebar, betul? Dan kedua, ahli-ahli pompa yang datang ke bangunan kami, mereka pun tidak tahu bangunan ini apa tidak ada pintu rintangan api. Mereka ada sebab itu pintu rintangan api boleh tahan 1 jam atau 1,5 jam. So mereka buka dia, api sudah kena dan ahli-ahli pompa yang cuba menyelamatkan bangunan ini juga akan menjadi mangsa. So ini adalah satu kes yang serius. Kami berharap kerajaan baru yang Tun Mahathir menyatakan mendorong pemerintahan teknokrasi, kami berharap Tun perlukan bantuan sebab isu ini terlibat dengan banyak pegawai-pegawai tinggi di Jabatan Bomba Malaysia dan juga Lembaga Arkitek Malaysia. Terima kasih. Saya tidak percaya boleh keluar 2 plan, saya tidak percaya yang satu bangunan tidak ada perubahan sistem. Sebab itu saya semua dengan pihak
Dan pada isu satu pada tahun sebab trend ini dilulus itu SMB kami ditandatangani adalah pejabat. Demi pejabat. Dan disebabkan mereka gagas membuat satu sistem isu pejabat, mereka pada tahun 2012 Julai 7 19 hari bulan pihak Bomba telah bersubahat dengan pemadu bagi buat ambil sumpah mungkin RM50 atau RM80 tukar bangunan ini dijadikan bangunan adalah kediaman. Tetapi dalam mahkamah ahli-ahli pegawai Bomba sudah mengakui mereka tidak mengikut SOP disebabkan kalau nak tukar dari pejabat ke kediaman, mereka seharusnya mendapati kelulusan MPSP ataupun Majlis Perbandaran. So mereka telah melanggar undang-undang, tetapi sehingga hari ini aduan demi aduan dibuat, tetapi kita tidak nampak ada satu tindakan yang wajar ataupun positif yang diambil oleh Jabatan Bomba Malaysia. Jadi saya tanya, untuk masa ini elektriknya, TMB-nya wang dengan itu cukai pintu dengan air kediaman atau komersial? Kita dia semua adalah komersial. Kita kena bayar elektrik komersial pejabat. Kita kena bayar cukai pejabat. Tetapi Bomba sendiri keluar satu surat mengarahkan kami tidak boleh buat pejabat di atas. So apa mau kita buat? Bomba keluar arahan ini. Semua penduduk pejabat hanya boleh digunakan sebagai kediaman. So ini ada satu arahan yang bertentangan dengan undang-undang yang dibuat oleh sesuatu pihak. Jadi saya harap mana satu jabatan boleh bantu sama nama itu projek adalah BNC Timor. BNC mungkin bertanya BNC Timor. Ya, ya betul. Ya. Duduk langsung. undang benar. Sebenarnya itu rumah, tapi sekarang jadi komersial. Okey. Dia banyak keliru. Sehingga hari ini Mahkamah sudah cakap Bomba tidak ada hak dijadikan kediaman selain daripada dapat kelulusan MPSC. Ini bermakna bangunan ini sehingga hari ini adalah pejabat komersial. Dan The whole building is commercial. ya, jadi whole unit is the commercial unit. Apa perbezaan commercial Commercial unit? unit lah dia kena ada ini sprinkler, smoke punya detector semua ada. At least bagi tahu apa perbezaan kediaman dengan commercial. Kalau ikut 4 ekar tanah ini, kalau kediaman dia hanya boleh bina 204 unit saja. Kenapa hanya 280 unit? Disebabkan law cakap penduduk duduk di atas kena ada tempat yang lapang besar sikit, tapi terlalu padat. Tapi kalau commercial dia boleh bina double. That means 580 unit lebih kurang. So double. Tapi dengan syarat mereka kena ikut itu sistem keselamatan Bomba yang paling atas. Jadi semua sprinkler semua kena buat. Tak boleh waiver. Tapi kita tak tahu macam mana Bomba boleh bagi waiver pengecualian tanpa memberitahu MPSP. That means dua-dua jabatan ini tidak ada work together. Sepatutnya ikut SOP, mereka kena bersolat bersama dengan arkitek, dengan semua jabatan yang terlibat. Kalau komersial orang tak boleh duduk sana. Kalau ikut komersial memang Buat pejabat ada macam mana menerima duduk. Sekarang jadi kondo kan? title semua komersial. Tapi Bomba sudah tulis satu surat sebagai gagal, dia sudah gagal membuat sistem komersial. Dia membuat arahan cakap dia tak boleh duduk sana. Sebab dia takut kalau berlaku kebakaran, dia kena tanggung. Tapi sehingga hari ini, title masih komersial. Sebab dia buat keliru. Ada berapa unit rumah tu? 528 unit.
tambah 40 unit pejabat. Lagi yang saya Berapa pejabat? ya, Satu pejabat. 40 buah bukan pejabat sotlok. lagi satu laporan ialah depotnya pengemuaian yang ada itu safety-nya, dalamnya dengan satu pintu aja. Sepatutnya ikut sinema. Kalau dari kecil kita pun kita pergi sinema mesti ada 2 pintu kecemasan betul. Tapi bangunan kami sinema hanya ada satu pintu. Kadang-kadang you tengok movie dengan email anak tahu. Kalau berlaku kebakaran dari luar, you nak lari mana? Sebab ini ada satu isu yang serius. Dan bila Jabatan Bomba Malaysia datang, mereka nampak. Sebab itu bila mereka buka plan dalam plan tak ada sinema. Sepatutnya kalau ikut penguat kuasa, mereka sepatutnya mengarahkan itu pemaju mau buat immediately betul. Tetapi mereka gembira tau. Mereka nampak plan tak ada apa payah pun tau. Bukan tanggungjawab mereka. Mereka nampak bahawa tak ada sistem bomba. Sepatutnya kalau saya penguat kuasa, saya kena ikut jadual 10 pilot kena buat. Saya kena kalau satu arahan betul. Panggil pemaju pasang balik. Tetapi sekarang dah cakap plan tak ada. Bukan tanggungjawab mereka. Saya tak boleh terima penjelasan ini lah. Memanglah saya rasa explain ini tidak masuk akal, tidak wajar lah. Sebab apa yang seharusnya kita kena ikut by law. Bila ada sesuatu pertikaian berlaku penyelewengan, semua kena ikut law. Tak boleh ikut apa yang you cakap, tak ada dalam unit itu. Di sini mana sudah diopen? Sudah Sudah HGV ke GSC? Dia sinema untuk bentuk dulu. okey. Oh, isi ya. Dia sudah buat keliru. Dia buat keliru. Tapi kalau you buat bina satu kediaman, you kena buat satu kos sederhana atau kos tentang satu flat untuk orang miskin betul. Sebab dia nak skip. Dia tambahkan kemungkinan dia nak skip. Dia tambahkan promotion dulu. Selepas 2 tahun dia sudah tukar dalaman lah, tanpa memberitahu MPSP. So ini ada satu laporan yang tidak masuk akal dari Jabatan Bomba Malaysia lah. Apa yang mereka cakap? Pihak pemaju telah mengesahkan surat akuan sumpah bertarikh 19 Julai 2007 bahawa 3 blok sud perniagaan 16 tingkat daripada Paras 8 hingga Paras 23 tidak akan digunakan sebagai sud perniagaan awal. Sud perniagaan tidak boleh digunakan sud perniagaan dan hanya akan digunakan sebagai pangsa pulih rumah kediaman persendirian sahaja. Dan semasa kita di mahkamah, kita juga mendapati pemaju dalam kod cakap beliau tidak pernah membuat sumpah ini. Ini bermakna antara Jabatan Bomba Malaysia ataupun pemaju CEO dicetak antara mereka ada satu orang sudah buat satu pernyataan tipu, satu laporan tipu ataupun satu pernyataan di kod buat satu statement tipu. So kami berharap polis di Malaysia campur tanganlah tangkap sesiapa yang terlibat dalam penipuan ini. So kami juga ada buat banyak laporan kepada Bukit Aman. Tetapi sehingga hari ini lah kita nampak semua kes-kes telah ditutup. Sebaliknya kes-kes yang baru telah didakwa ke atas saya. Ini adalah satu yang tidak adil. Mereka kata saya nak cabar polis, saya bukan nak cabar polis. Bapa saya polis, ayah saya polis, abang saya polis. Sebenarnya kita bukan nak cabar polis. Sebenarnya kita nak memberitahu terdapat segolongan kicik polis yang berhati hitam telah terlibat dalam penyelewengan ini, cuba menekan saya, cuba menekan penduduk kami supaya kes-kes ini boleh ditutup. Dan kalau berlaku kebakaran, ini adalah satu isu yang besar. Sebab tak ada sistem bomba yang lengkap, ini akan membahayakan kepada kami semua lah sekiranya berlaku kebakaran. Kes mahkamah, mereka pandai. Mereka cuba dapatkan semua laporan yang tidak ikut law ini. Mereka mendakwa saya jadi
defamation. Saya kena dakwa. Sebab mereka ada dokumen bomba, ada lepakan tiket, semua cakap saya adalah spekulasi. Tapi kalau ikut mahkamah, dia kena ikut dokumen betul. Sebab tu coba bayanglah, saya kena banyak kali lah, saya kena ditekan sehingga tak boleh tahan lah supaya ni. Dia pergi jabatan bomba, pergi PSP. Siapa yang boleh tolong dia? Kita beli dari MBSP dan kita dari mahkamah juga kita beli. Jabatan arkitek menghadapi kan? Ada. Kau ada beritahu sedikit. Bila you beli property ini, tahun bila? Saya beli tahun 2012. Harga? 12. Lebih kurang bulan 5. Harga? Harga lebih kurang 200,000. Kondominium ke? Bukan, pejabat. Berapa square feet? 580 lebih kurang. Apa plan untuk itu shop? Saya sebab saya beli pejabat, lepas tu saya nak buat pejabat untuk sahabat saya lah. Pejabat urusan lah. Urusan. Sekarang terpaksa jadi kediaman. Waktu bomba, kadang-kadang kita jumpa dengan mereka sentiasa cakap rumah, kediaman. Tapi ini bukan rumah. Mahkamah pun cakap ini adalah office. NPSD juga cakap office. Dia nampak macam ciri-ciri kediaman, tapi dia bukan kediaman. Apa perbezaan ciri-ciri kediaman? Macam kalau saya ada beli 5 buah rumah panel, saya buat dia punya tempat macam jabatan bomba lah. Nampak macam jabatan bomba, jabatan Pulau Pinang. Jabatan Pulau Pinang. Semua you punya anak-anak lalu, jabatan Pulau Pinang. Lepas tu nampak macam ciri Pulau Pinang, jabatan Pulau Pinang. Sebenarnya dia benar bukan jabatan Pulau Pinang dah, dia nampak ciri. Tetapi dalam title dia masih rumah panel. So ini penjelasan yang dibuat oleh pegawai NPSP dalam mahkamah. So ini Soho ke? Bukan sebab dia pandai. Kalau Soho dia under Housing Development Act, dia hanya boleh buat setiap 36 tahun, alasan 36 bulan. Tetapi dia nak melepaskan itu LAD kena bayar late lah. Kalau you late, you kena bayar 10%. Dia jadikan sebagai pejabat. Bukan Soho, bukan apartment, bukan kondominium. Ikut apa yang ditandangtangani dalam SMP kami dan juga kelulusan plan NPSP. So kita kena follow. Kita tak boleh cakap dia nampak macam rumah. Just want to clarify. So sekarang isunya, just correct me if I'm wrong. So ini memang jadikan pejabat, tapi sekarang di label sebagai kediaman. So bomba kata ia bukan kediaman, tapi dia kediaman. NPSP dan lain-lain kata bomba dia is commercial. Ya. So in commercial, they must be safety lah. The safety now lah. So basically the bomba issue lah, right? Yes. The safety of the people lah. Dia ada sedikit dulu pada tahun 2019 atau 01 kami yang beli dia bagi tahu pejabat. Tapi pada tahun 2014-15 siapa yang beli dia cakap ini rumah. Jadi kalau you beli yang tahun yang kemudian dia cakap rumah. Tapi you pun percaya you beli rumah maka kediaman. Tetapi sehingga hari ini semasa you ambil kunci dia cakap ini office, you kena bayar GST. Sebab tu bila you kena bayar GST, you tak pinjam dari bank tau. Sebab tu sehingga hari ini ada kalau satu kali you nak ambil GST bayar dengan management, maintenance fee semua, you kena bayar 20 hingga 40 ribu cash. So sehingga hari ini masih banyak orang tak sanggup sudah 3 tahun masih tak ada mampu pergi ambil kunci. So ini adalah satu penyelewengan yang serius. Cuba bayangkan dia kena ada 15,000, 25,000, 40,000, dan depend dengan harga yang beli. So harga bangunan kami adalah dari 150,000 hingga 800,000. Dan kalau solot adalah 1 juta hingga 2 juta lagi. So kalau you nak ambil keluar GST, ini adalah satu bebanan yang sangat kuat. Dan cuba bayanglah, you ambil kunci 3 tahun, you tak boleh pindah masuk. You kena sewa rumah luar.
So ini adalah tidak adil. So kalau ini sudah menjadi cakap kediaman, sepatutnya tidak kena GST lah. Kalau mengikut apa yang So ini kes saya sudah lapor bagi pihak developer sudah berapa lama? sudah 3 tahun. 3 tahun. Kita ada satu video. Cuma bagi dia mesti campur tangan misalnya sikit pihak mana yang buat satu tempat yang kira tak tahu di jawapan sampai hari ini dia cakap tidak dia cuma balik lapor ya ini paling penting state lah this is the first state to make this type of situation and we all see that why Nelson come up with one at first Nelson let me know what I heard people bilang orang gila tapi dia bukan gila bila saya cakap sama dia kalau dia orang gila ini barang betul kah atau tidak betul kalau tidak betul pihak jabatan atau mana-mana PSP tolong keluar cakap bagi dia ini betul atau tidak Atau palsu. ada palsu ada Kita dapat dari MPSP plan kompak, plan MPSP dan plan kompak kita dapat dari court, high court. Also we want to know whether which one is true lah. So we hope that tidak buat ini Sistem rumah tu untuk pejabat tu dia tak ambil untuk rumah atas kita. Kalau ikut rumah dia pun tak boleh. Kalau ikut kediaman office komersial pun tak boleh. Dua-dua tak boleh. sprinkle tak ada. Kalau ikut jadual 10 UPBR 1984, sprinkle adalah diwajibkan, tidak boleh dikecualikan. Setiap unit bilik semua pejabat kena ada macam UP hotel sebab kalau office boleh buat homestay. So macam ni lah, sini ada sprinkle. So semua tak boleh. Ada speaker langsung. Ada bukti. Hanya tingkat bawah ada saja. The state government gave the CCC. So this is the next. We still got a lot of things. State, Penang State make a lot of tribal things against the law. So kita sebab hari ini kita cakap bongkar. Next time thinking akan tunjuk lagi dokumen. Kerajaan Pulau Pinang NPSP telah terlibat dalam isu penyelewengan yang serius sehingga mereka menggugurkan salah, menyatakan bangunan ini hanya jabatan bangunan ini tidak mengikut law, tak payah ikut. Boleh tak? Nanti saya boleh tunjuk. Saya explain now. Is it fully occupied sekarang? Semua Lebih kurang 200 hingga 300 Ini lingkungan ini sudah. lingkungan tempat kami. Okey, at least saya nak bagi tahu apa yang terjadi lah Kerajaan Pulau Pinang. Pada tahun 2018 Disember, ini di mana last year, saya pergi pejabat tanah Pulau Pinang nak ambil starter title. Sebab saya cakap bangunan kami sudah 2 tahun. Mengikut dalam yang law, bangunan siap, starter title kena ikut bersama. Kenapa tak nak? Lepas itu pegawai pejabat tanah cakap kapak kami lebih kurang 1,400 hingga 1,500 kapak telah hilang. Bukan satu unit. 1,500 kapak kami telah hilang dan dijual oleh pemaju. So saya tak faham. So itu saya minta penjelasan. Saya cakap okey macam ni. Sekarang you pergi Tesco, ataupun Geni, betul, Pacific. Bila you parking tingkat 2, you park tingkat 3, betul. Tingkat park tingkat 4. Lepas itu park tingkat 5. Ini pejabat, sebab title kita pejabat. Untuk pejabat tanah sana, ini lagi pejabat. Ada tukar title mah. Tapi pemaju telah menggunakan tapak kereta terbuka. Ini dia call tapak kereta terbuka, dijadikan aksesori milik beliau sendiri, dijual kepada pihak ketiga, menipu. Menipu kepada pembeli. Ini kalau you beli, saya kasih you satu kapak. Dan kalau nak beli lagi satu, 20,000. Sebenarnya kalau ikut undang-undang, kapak itu tidak boleh jual.
hanya boleh diurus oleh JMB. Bila JMB Joint Management Body ditubuhkan, dia kena manage macam sini, kena manage pendapatan untuk menguruskan kapal. So kami pun tulis surat kepada Kerajaan Pulau Pinang, tanya next bulan Januari tahun ini, tanya where is our public kapal. So pada bulan 2, tapi after 1 month, mereka reply kami. Dia cakap tapak bawa semua sudah memberi kamu balik. Tapi mereka sudah mengakui mereka against law. Tapi tapak bawa semua jadi tapak terbuka untuk yang semua. Tetapi saya tulis satu surat tanya dia balik. Kalau ikut arahan awak, bermakna kalau saya pergi rumah anda curi 6 buah kereta, lepas itu you pergi melaporkan polis, tapi polis mendapati 5 buah kereta saya telah join, tinggal 1 buah kereta saja. Sebab itu bolehkah saya bagi you balik hanya itu 1 buah kereta? Boleh tak? Tak boleh. That means I meminta, I cakap I mau semua mengikut undang-undang. Lepas itu bulan 3 I terus tanya kepada Chow Kuan Yew, I tulis kepada MPSB semua, mereka tak mau reply letter saya. Bulan 4 saya lagi tulis, mereka tak mau jawab. Bulan 5 mereka panggil semua ahli majlis pergi ke MPSB, bangunan MPSB, angkat tangan menggugurkan salah 9, hanya BNC Timur tak payah ikut undang-undang ini bermakna seorang pemaju yang menipu, menjadikan sah dalam undang-undang apa yang saya cakap sudah bertentangan dengan undang-undang, saya menjadi menipu. So ini adalah satu isu yang serius. Saya sehingga hari ini saya tidak mempercayai ahli-ahli majlis mempunyai kuasa menggugurkan undang-undang. Pasal orang siasat, adakah mereka berhak buat macam ni? So kita cuma harap semua bagi adakan kes. Saya adalah setiausaha pemilik kompleks BNC Timur. So sini ada satu isu yang serius. Saya kena memberitahu kepada Flash sebab kami harap Jabatan Bomba terus ambil tindakan yang cepat. Dia ialah penduduk itu persatuan penduduk. Pertubuhan. Nama ini Nelson Pan Sota. DHANSOWSUN. Okey, ini satu nak beritahu kenapa ini sistem bomba kena buat immediately disebabkan dalam plan bomba mereka telah tipu. Mereka menyatakan sini adalah bilik permainan kanak-kanak. Sebab itu kalau bilik permainan kanak-kanak di sini ada lebih kurang 5 hingga 10 pipe air, pipe PVC besar naik ke atas hingga 23 tingkat. Sepatutnya kalau Paulum dia tak boleh ada pipe PVC. Kalau berlaku kebakaran di sana, pipe PVC akan cair, api akan macam London sana itu ada satu isu, terus naik ke 23 tingkat, mungkin dalam masa 15 hingga 20 minit semua bangunan sudah habis. Sebab dia ada lubang pipe PVC boleh naik. So ini adalah satu isu yang serius. Sebab kita pun tahu air dengan api tak boleh bersama. Tengok ke bomba dia, harap dia buat itu speaker, buat bomba, selamatkan semua orang yang berada di sana. Kalau ini plan tak betul ini, harap kerajaan cepat-cepat mari cakap sama Nelson Pan. Apa yang dilakukan itu tak betul, masuk lebih fair lah, okay? Thank you very much. Terima kasih. sudah habis kan? Asal habis. Sudah habis. Berapa tahun tu? 2 tahun. Pegang basket. Bos boleh bagi pegang buah, pegang pegang. Berapa 2 tahun? Itu kalau kita buat kereta, kita bisa Saya pun tidak pegang. Apa kisah berjepun? Baik, pusing banyak jepun.
Jadi MPSD ni apa? MPSD ni apa? Tengok, tak ada sinema. Boleh? Okey. Lepas tu Ini sinema dia tu sinema apa lah? plan bomba pasal supaya tu tak payah rumah. Kalau itu arkitek kena tahu kenapa ada dua plan rumah dalam. Tengok ni kaki ni tak pasang lepas. Serius ni very serius. Benda ni lah jadi kita Dia kena tahu dia spekulasi kononnya cakap benda ni. sinema. Dan aku rasa itu dalam dia punya kemudahan tu kan. Kemudahan dia orang. Sebab tu tak ada sprinkles. Jadi keselamatan. Sebab kelas kat bomba lain. Kelas kat PSP. Kalau kita buat swing, kita makan di sana sebelum masuk masuk aku yang cuci. Apa nama? Ada kalau itu plan ni dia kena ada kaki ni, kaki ni saya kena tambah pokok. Kalau mereka menggunakan CCC. Ya soalan mana satu kena ikut. Ada magic ah. Masih. Satu plan kita dapat dari MPSD, satu plan kita dapat dari mahkamah. Sebab mahkamah sudah menjadi sulit. Dua-dua tak tahu dua-dua betul itu, tapi dua-dua tak sama. kita lagi dapat Ini ada plan. tapi tak ada. Ini lagi serius lah kalau orang tengok. Dua plan juga. Dia tak tahu mana satu tu. Tak, dia kata satu lain. Ini PSP bomba lain. So tak tahu mana satu. Tak tahu mana satu yang betul. Punya plan yang betul. Serius lah, very serius. So jadi bahan ni tahu dia. Backfire. Bomba plan. Okey. Dan di sini ialah cinema. MPSD plan. Benda sebelum tu. Ya. Tahu ada dua plan di sini. Malaysia tak tahu Kalau juga. plan ni dapat dari mana? Kita satu dapat daripada MPSD, satu kita sebab bomba dijadikan plan bomba. Sulit kita mendapatkan plan ini dari mahkamah. So mahkamah membeli arahan. Sama SB nya. SB. Dia masalah rekod gambar hang. Gambar hang gambar piau. Itu apa dia kata tak mau buat story. Stop. Aku boleh explain. Itu tak payah buat hang. Lagi lah. Kau tak suka. Clear. No. Clear. Ada apa buat clear. Lagi tak? Betul? Ini adalah buka. Mama tahu. Dia bagi. Resident cinema lah.
Ini kira tak nak aku. Orang cakap stres. Kat Lizu nak berhenti. Final tau. Itu dia puluh-puluh ni lemak. Dikimo tu dia dapat daripada mahkamah. Plan tu dia dapat daripada mahkamah. Dikimo dia sama. Dia plan. Dikimo dalam tu. Dia kata pakai tertenik ni nak sorok lompat. Sorry kau. Lompat. Merempik lah buat lompat. Hai, kau nampak cepat tak? Nampak lah. Tapi saya punya mak tak kahwin je bang. Lebat ni. Dah kahwin. Lebat tu belum. Apa ayun eh? Dia tanya soalan tu, apa ayun? Sini, kalau dia boleh pergi kalau dia sudah kosong, macam-macam sini bangunan ada dua. Ini saya nampak jangan orang jalan. Oh dah hai. Aku potong ni, tapi tunggu kat belakang dia tu. Siap aku nampak. Maut dia duduk kat sini tu aku baru tu. Oh, ini macam Sebab power room dah boleh bakar. Ya. Dah boleh bos. dan power room. Ini sebenarnya jadi apa? Bo aku nak lagi Plan bawah bilik kanak-kanak. Dia plan kembang bilik kanak-kanak. Sekarang dia buat sana apa sebagai bilik kanak-kanak atau Transformer room. sudah bilik kanak-kanak sudah jadi transformer. So plan MDST dia kena ikut. Sebab sini dia tak buat. Tak payah buat tu. Boleh jimat banyak pos. Oh, kalau memang begini. Serius tak? Buat serius. Kanak-kanak dia jadi bunyi. Ya, semua buat sekolah ni. Dia tak kasih. Tapi kalau plan colok, boleh semua boleh masuk. Tapi kalau sini kan awak kasih kita tengok. Di luar boleh. Di luar boleh. Plan ni kita boleh follow. No problem. Saya ada ini dulu dia ada tambah sana nampak macam betul. Boleh. Ada sekarang Bina ni ya. Okey. Gerakan mengalirkan. Yang son BSAN, BSAN. Sudah clear. Kat sini lagi ada satu laporan palsu.
whiter base. Dia ada buat banyak laporan palsu untuk for the house to muscle memory. this figure I was I think the next figure was how come you can buy a cheaper house? You meet people, just begin 记者press con why only this house is offered? press And the case now stopped. And we feel that why it stopped? Why suddenly stopped? And it seems to be so hopefully our ini lagi sedikit dia lagi buat sedikit colikan ini tak apa ini tak apa ini tak apa okay let's stand down mau juga tengok internal throw bila dalam court fine I 1 million tangkap I itu orang gila sana duduk lepas itu dia cakap saya lari dari court kenapa ya saya di hospital gila tau sana tak bayar tak mampu bayar dia sudah bankruptcy sudah gelap tapi I tak pernah ikut tau satu kali pun tak dia tak bagi tahu Lepas tu saya tanya dia macam mana, dia cakap dia pergi hantar dia rumah. Dulu ada satu cerita look like ni lah, ini betul. Dia cakap dia pergi saya punya rumah kampung, nampak macam saya. Dia buat kes tanpa you. Dia buat kes tanpa you. Kan lembaga arkitek Malaysia. Kelajan su saya. Mereka bukan sini su, sana su. Banyak su lah. Ini yang menang. Ini yang su menang. Dia su saya. Ini pemaju saya, su saya. 1 juta kelajan su saya. Ya, dia salah dia, su saya. Su bukan saya, su 11 orang. 11 orang doktor semua dalam yang tampil ke depan. Ini doktor tulis pakar. So, lepas itu tangkap saya dalam di hospital gila, cakap saya lari kok. Ini menang berapa? Ini sebab dia su, ya kita menang 52,000 untuk kosnya uang dia. Serius lah, serius. Kenapa boleh sini internal lah? Kenapa mereka boleh buat banyak-banyak dokumen palsu? Mereka agak saya mau beli. Pada sehingga utama, mereka ingat dalam balai polis tau yang kawal saya 500,000 dalam balai polis. Saya sudah lapor, tapi semua orang tak mau siasat 500,000. Sebab itu dia cakap tak mau. Sebab dia cakap ini bukan rezeki Tuhan lah. Sebab ini nyawa banyak orang tau. Bila berlaku kebakaran, tak ada alam macam mana. Serius. Central committee member lah. So after bulan atas 2007 mereka pergi buat alam dipasang. Mereka pergi pasang fire extinguisher. Lepas itu BNCB mau dan lagi satu bisa Tansi Musa Hasan. Tansi Musa Hasan. Bukan BMCT saja. Bukan, mau. Mau. Wait.
okey. Kalau you nampak sesuatu okey, sebab kita biasa. Tapi bila penyelewengan, kita kena by law. Sebab you nak padatan jalan lain tau. Dia double. Betul bila berlaku kebakaran serius tau. Dia cepat bakar sebab dia terlalu padat. So masih ada dalam. Alam sudah ada. Nanti tengok bila mereka bersolat dengan saya semua takut. Semua takut. Ini pengarah Pulau Pinang. Saya tanya dia, power lu mana satu? Mana ada? Dia tak tahu jawab. Dia tak tahu jawab. New license. Lepas tu, saya kena bapak jangan tengok tenda saya. Saya cakap lembaga arkitek dia sebab bila saya lapor kepada pemapil, saya beri aduan kepada arkitek lembaga arkitek Malaysia hantar surat mai cakap saya spekulasi. Lepas tu pemaju ambil surat itu mendakwa saya di mahkamah defamation lah. Lepas tu saya pun rasa aku tekan, saya pun tulis kepada lembaga arkitek mesti lagi satu kali. Lepas tu apa yang kata tau, yang call for hearing. Hearing that means check apa engineer buat. Tapi bila report lain tidak melakukan sebarang kesalahan, pemaju ambil lagi isu saya. Saya percaya. Saya pun marah cakap lembaga kita Malaysia, when you call for hearing, you kena panggil saya pergi. You kena dengar apa yang saya cakap benar. You tak boleh dengar satu pihak. Nak ikut SOP, kena dengar dua pihak. Oleh itu, mereka suruh saya. Mahkamah Tinggi Malaysia, saya tak tahu mereka suruh saya yang senyap-senyap keyboard semua. Lepas itu, jatuh hukuman 1 million, saya pun tak tahu. Lepas tu pemaju ambil itu, ini letter semua, hantar kepada 500 per bilik. You kalau lagi bising, you macam Nelson, kena 1 million. Itu masa saya baru tahu ada satu kes Mahkamah Tinggi yang kena sue. It's unfair lah. It's unfair. Betul ni. Bapak saya tak pernah pikir. Sebab saya lawan kes. 1 million. Ini next story. Sebab ada banyak dokumen. Saya tak pernah pergi tau. Satu kali pun tak pernah pergi. Tak pernah, tak ada Sapina. Lepas tu, mereka sudah hantar IT Tanjung Rambutan. Itu Dr. Mengkesen sudah keluar gila. Lepas tu bila gila, macam mana orang gila malah tipu denda 1 million. Orang gila tau sekarang. How can orang gila by law lah? Tak tahu lah ini juga. Doktor lagi lah. Orang ini sudah gila. Bila sudah gila, lepas tu bila side aside, kita masuk side aside. Hakim tak mahu dengar. Saya cakap pada masa itu, saya ada di hospital gila. You punya timing tak betul. Satu. Dua, saya ada orang gila. You marah orang ini tengok Malaysia mana marah orang denda 1 million ni. Lincoln King marah pun siapa marah pun 100-200 ribu ada betul. Tapi seorang macam saya cikgu, saya marah lembaga, saya kena denda 1 million. Mereka sekarang sebab kenapa mereka mau jadi I bankruptcy? Sebab kalau I bankruptcy, sebab I sue kerajaan Pulau Pinang, apa? I sue kerajaan itu lembaga kita, itu Tan Sri Musa Hassan. Bila I sudah bankruptcy, Tan Sri Musa Hassan I sudah sue dia. Lepas itu bankruptcy, I punya case automatic tak laku, semua box. Nah, tengok, sudah main. Bankruptcy manager kasih I. Ini company Tan Sri Musa Hassan. Dia City Mall. BN City Mall. Ada. Ini ada. Kita tak kira mula-mula kita pun panggil dia keluar sektor, tak ada orang mau gaduh. Saya ada satu video dan bawa kongsi gelap mic meeting dengan kita duduk ada buat video. Yang main apa-apa cabar kerajaan, dia cabar tau. Itu CEO
You berani main tangkap saya, you panggil bomba main tangkap, you main panggil engine department main tangkap, berani cabar. Jadi dia Bomba tak boleh tangkap dia, bomba suka yang dah betul. Satu orang, empat satu. Terima kasih ya. Saya dekat. Ini isu serius Pak. Saya rasa kalau 3 tahun ini saya sudah belajar orientasi soal bayi menteri. Apa tadi? Orang dia ni. Tahu. Ada saya. So the commercial road is somewhere behind Below road is a commercial lot. Until today, you jangan miss out lah. Orang akan terlibat. Jangan melawan habis. Lepas itu mungkin orang tak boleh laku. Beli kat pertama saya beli kopi. Beli mungkin kopi tak boleh laku. Setiap beli tukar sendiri, tukar sendiri. Lepas itu you beli, kita cakap kondo. Sebab tu you boleh okey lah betul. You boleh kontrol. Itu semua orang pastry ya. Dari asalnya until today is pastry ya. Kita kena cakap law tau. Kita ada lobby. Kita kena cakap law until today is commercial. Kalau commercial ikut law tak boleh betul. Can you your number? 016 412 Nice number. Sorry, I